Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton kita pada hari ini. Buat makluman semua, hari ini kita punya webinar bertajuk Sudut Pandang Pelaburan Nilai dalam Saham Patuh Syariah. Buat pengetahuan semua juga, webinar ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh LiveShare. Saya Syaz, merupakan moderator anda pada webinar kita pada kali ini. Dan saya akan berada dengan anda semua sepanjang webinar ini dijalankan. So sebelum Syaz mulakan webinar kita pada hari ini, izinkan Syaz untuk membaca disclaimer terlebih dahulu. Webinar ini dijalankan bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberikan sebarang rekomendasi untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas sebarang kerugian di atas keputusan pelaburan dari padangan yang dilakukan. Okey, mari kita kenali latar belakang kita punya speaker pada hari ini. Sebelum tu, hai Encik Ian. Adakah anda di sana? Oh yes, hello Syaz. Hello, hai, apa khabar? Bye-bye. Anda sihat? Sihat. Okey, mari kita kenali Encik Ian. Encik Ian merupakan content producer untuk kclau.com dan beliau juga telah menulis 200 lebih artikel di kclau.com. Beliau juga merupakan pengasas bersama di dividenvault.com dan beliau juga merupakan dividen investor, melabur untuk menjana pendapatan dividen. Kadar dividen beliau adalah 2% hingga 8% setahun. Okey Encik Ian, mari kita mulakan webinar sekarang. Adakah anda ready? Yes, sure. Of course, I'm ready. Okay, so Syaz akan pass webinar kita pada hari ini ke Encik Ian. Terima kasih. Okay. Dan all the best. Alright, sure. Alright, so once again, thank you so much, Syaz. Pertama sekali, saya nak mengucapkan terima kasih kepada Syaz kerana so good lah your introduction on me today. And of course, bagi saya, it's an honor to be here. To share a little bit, berkongsi sama-sama rakan untuk hari ini sedikit pengalaman saya di dalam bidang pelaburan saham. So saya sudah menyediakan banyak maklumat, banyak materials untuk webinar ini. So biar saya share screen. Alright. So there we go. This is my screen, my slides. Okay. So mari kita mulakan webinar untuk hari ini. So inilah agenda bagi webinar ini. So di sini saya telah menyediakan 4 bab. So bab pertama kita akan tengok 3 jenis pembeli saham dalam pasaran saham. The 3 types of retail investors in the stock market today. Bab kedua adalah untuk kita mesti tengok dan mesti memahami definisi ataupun maksud pelaburan berasaskan nilai ataupun value investing. So that is bab kedua. And for bab ketiga, kita akan tengok satu cara atau satu teknik penilaian aset pelaburan. So this is more like the art of valuation. And saya rasa kalau kita hari ini boleh memahami essence, alright, essence teknik penilaian aset pelaburan ini, saya rasa you will do good. Be in stock investing or property investing or any kind of investing, alright. Kerana ini adalah asas dia, alright. This is the fundamental kalau kita nak buat value investing. Dan last but not least, kita akan buat perbandingan di antara growth investing bersama dengan dividend investing. So these are the 4 chapters. So mari kita tengok bab pertama. Okay, so kita akan tengok bab pertama iaitu kita akan di sini saya nak bagi satu overview dan overview ini agak penting, although it's very fundamental, tapi saya rasa agak penting kerana kebanyakan orang yang saya kenali, kalau kita cakap pasal pasaran saham ini, mereka pun tidak menyedari sama ada tidak menyedari 3 jenis pembeli saham ini dan more importantly, apakah perbezaan di antara 3 jenis pembeli saham ini. Okay, so mari kita actually tengok siapakah
3 jenis pembeli saham di dalam pasaran saham pagi hari ini. Okay, so these are the three types of retail investors. So pertama sekali kita ada penjudi. Okay, or you can, so usually these are all gamblers or speculators, tapi saya akan golongkan mereka sebagai penjudi. The second type of people, alright, yang jenis kedua pembeli saham, mereka adalah trader. Alright, dalam bahasa Malaysia kita akan mereka adalah pedagang. So mereka adalah pedagang saham, trader. The third one ataupun jenis ketiga pembeli saham adalah pelabur ataupun investor. Okay, so kita ada 3 jenis: penjudi, pedagang dan pelabur. Okay, so di sini saya akan meneruskan webinar ini dengan apa? Explain, alright, dengan membincangkan apakah perbezaan di antara 3 jenis pembeli saham supaya kami semua hari ini boleh faham. So pertama sekali kita akan tengok penjudi. Penjudi ini mereka adalah golongan pembeli ini. Actually mereka datang pasaran saham. Sebenarnya mereka bukannya nak membina kekayaan di dalam pasaran saham. They are not here to build wealth. Actually kebanyakan daripada mereka cuma seronoklah datang ke pasaran saham. Okay, macam mereka datang ke Genting Highlands ataupun mereka pergi melawat sebuah kasino. Okay, it's fun. Alright, mereka adalah golongan pembeli yang sedang mencari satu tempat untuk seronok lah. Alright, so maka bagi mereka kan, mereka akan mementingkan ataupun menumpukan fokus mereka kepada durian runtuh. It's fun, beli satu saham pada RM1, lepas tu kalau saham itu naik kepada RM2, mereka pun rasa seronok lah. Okay, so sikap mereka adalah untuk mendapatkan sesuatu durian runtuh. Okay, that's their mentality. And of course bagi mereka bukan seorang yang tengok very long term. Mereka cuma menumpukan apa yang mereka boleh dapat pada jangka masa yang pendek. Okay, and of course kalau kita tengok beli RM1, jual RM2 atau RM3, of course mereka akan menumpukan pembelian mereka pada one-off gain. Okay, so itu adalah penjudi. Alright, speculator or gamblers, that's who they are. Okay, so iaitu adalah golongan pertama, penjudi. Now, sekarang kita akan tengok golongan kedua, iaitu pedagang. So bagi pedagang ini, macam mana mereka nak pilih saham? Mereka akan tengok chart. Okay, ataupun mereka akan pakai technical analysis. Okay, technical analysis maksudnya mereka akan tengok chart. Alright, mereka akan gunakan tools lah, technical tools untuk how I say, untuk predict. Okay, untuk predict atau meramalkan, membuat ramalan sama ada saham itu akan naik dari segi harga ataupun turun dari segi harga. So that is the basis of technical analysis. Mereka akan tengok chart. Okay, bagi penjudi mereka tak akan tahu apa itu technical analysis because they are just there to gamble. Tapi for traders mereka akan tengok chart. Mereka akan tengok volume chart. Okay, so bagi mereka adalah golongan yang melakukan banyak jual beli. So tiap-tiap hari atau tiap-tiap bulan mereka akan beli saham, jual saham, beli saham, jual saham. So bagi mereka tempoh pegangan saham itu, the duration of their stock holdings juga agak pendek. Okay, agak pendek kerana mereka suka beli, jual, beli, jual, beli, jual. Okay,
So they are never going to be in for the long term. Dan mereka akan menumpukan kepada apakah trading gains yang mereka boleh dapat dalam proses jual beli ini. Okay, so that is golongan kedua, pedagang, traders. And now kita akan tengok pelabur, iaitu investor. Okay, the third group of people. So bagi the third group of people, iaitu pelabur, cara mereka untuk pilih satu saham untuk beli atau melabur ialah mereka akan tengok bisnes itu. Agak penting, business, okay? So mereka akan menumpukan mutu atau quality business, okay? Kerana mereka suka memegang dan mengumpul saham business, okay? So mereka akan study sama ada business itu adakah business itu produktif dari segi keuntungan tahunan, alright? It's all about annual earnings, okay? So kalau satu saham itu mereka boleh menjanakan keuntungan secara berterusan pada setiap tahun, tiap-tiap tahun untung mereka naik, maka kita akan tengok saham itu ataupun kita akan anggap saham itu sebagai sebuah saham yang produktif. Okey, dan saham itu pelabur suka. Okey, pelabur suka saham macam itu. Tetapi kalau kita tengok satu saham, okey, tiap-tiap tahun kita tengok dia punya keuntungan, dan saham itu tahun ini untung, tahun seterusnya rugi, lepas tu untung balik, rugi balik, untung balik, rugi balik, iaitu kita tak suka kerana kita akan abaikan saham tersebut kerana kita cakap ini saham ini lack of productivity, very inconsistent, so that one we don't like. Okay. Kalau kita beli saham, kalau seorang pelabur beli saham, mereka akan tengok pada masa hadapan, we will take a long term approach. Why long term? Kerana kita nak mengaut keuntungan, we want a share of that profit secara berterusan, secara konsisten dan berterusan. Okay, so that is pelabur. So guys, 3 jenis pelabur. Number 1, penjudi ataupun speculator or gambler. Kedua, trader ataupun pedagang. And number 3, investor ataupun pelabur. Okay? Make a distinction between these 3. Very important. Okay? Now, sekarang saya akan membincangkan apakah mental picture yang sedia ada, okay, bagi seorang penjudi ataupun pedagang. Alright? If you are a speculator or trader, this is probably what your mental picture will look like. Okay? So kalau bagi seorang penjudi, speculator ataupun trader, apa yang mereka expect, apa yang mereka harap kalau mereka beli satu saham ialah seperti berikut. So contohnya, di sini kita ada, let's say for example kita meminat sebuah saham dan kita harap kita beli sini. Sini maksudnya harga yang lebih rendah lah. Okay? Let's say harga di sini adalah RM1 sesaham. Okay? So kita beli sini. Apa yang diharapkan adalah bagi seorang penjudi ataupun pedagang adalah untuk jual saham itu dalam masa yang akan datang, lebih pendek, alright? In a short period of time, mereka boleh menjual saham itu pada harga yang lebih tinggi daripada RM1. Okay? Of course, sometimes kita akan we will call this buy low, sell high. Buy low, sell high. Tapi sebenarnya dia bukan buy low. Sometimes ataupun most of the time, kita bukannya buy low, sell high. Okay, bagi speculator dan trader,
it's never about buy low, because you can also buy high. All right, you can buy low or buy high, but most likely they will buy high. But apa yang mereka harap adalah just sell higher than whatever price they have bought earlier. Alright, so maksudnya kalau harga mereka adalah RM1, mungkin mereka boleh jual pada RM2. Kalau mereka beli pada harga RM10, mungkin mereka harap mereka boleh jual pada harga yang lebih tinggi, iaitu RM15, RM20, RM30, and so on and so forth. Okay, so bagi mereka, niat mereka adalah very clear, iaitu mereka nak buy to sell ataupun BTS. Okay, buy to sell, one time trading gain or losses. Okay, ini mereka harap. Tapi kalau let's say for example mereka beli pada RM1, harga saham itu jatuh kepada 80 sen, 50 sen, itu that one mereka mungkin akan cut loss, ataupun mereka pun most likely they will cut loss or they just hold it at a loss. Okay, so usually mereka cuma ada satu sikap ataupun satu pandangan. Kalau beli saham, dia either dia naik ataupun dia turun. Okay, macam mana mereka buat decision? Okay, what makes them to buy and sell a stock? Actually mereka adalah berdasarkan kepada price, iaitu harga saham itu. So mungkin mereka akan tiap-tiap hari tengoklah macam mana mereka fikir. Kalau mereka fikir bahawa harga saham itu boleh naik, maka dia beli loh. Kalau mereka takut sama ada saham itu akan jatuh harga pada hari yang seterusnya, mungkin mereka akan panic sell. Okay, so they are very price sensitive people. Okay, and of course, yes, as I have mentioned, mereka akan beli berdasarkan satu pandangan ataupun satu belief lah. Saham itu boleh naik, mereka akan beli. Doesn't matter what. Alright, as long as they believe. That's the mental picture of most speculator and most trader in the stock market. Now kita akan tengok mental picture bagi pelabur. Okay, so bagi pelabur, mereka akan, kalau mereka beli saham, mereka punya mental picture adalah seperti berikut. So di sini kita melabur. Alright, bagi seorang pelabur, pelaburan ini adalah untuk membeli adalah untuk membeli sebuah saham perniagaan tersebut. We are buying a share of a business. Okay, kenapa kita nak membuat pelaburan ini? Kerana kita menjangkakan perniagaan ini, okay, boleh menjana pendapatan, iaitu perolehan dan keuntungan bersih yang meningkat secara berterusan, dan pendapatan ini adalah konsisten. Okay, so kalau perniagaan ini boleh tiap-tiap tahun semakin untung, semakin bertumbuh, maka kita akan happy lah. Kita akan seronok simpan saham perniagaan tersebut untuk masa yang panjang. Okay, so bagi mental picture ini, kita boleh tengok setiap kali kita melabur, every time we make one transaction, one investment transaction, apa yang kita harapkan adalah pendapatan ataupun keuntungan yang berterusan. Okay, one transaction, multiple profits, yearly profits. Okay, that is what we hope for. Okay, so it's not one buy, one sell and gain, either gain or loss. It's not a one-time thing. It's a one transaction. For investors, is one transaction, many income. Okay, that's our mental picture. Bagi kita, we are not so interested in selling the stock. Niat pelaburan kita adalah very clear, iaitu untuk menyimpankan saham-saham tersebut untuk selama-lamanya tanpa jualan. Okay, tanpa jual. We are not so interested in selling the stock one. Kalau boleh, kita akan simpan selama-lamanya
as long as perniagaan tersebut masih beruntung dan masih ada ruang untuk bertumbuh. Okay, still growing. So if the asset is still growing, if the business is still growing, why sell, right? Because it still can grow. That's how wealth is being built in the stock market. Alright, so that's why kalau syarikat itu masih ataupun perniagaan itu masih bertumbuh, kita akan menyimpan saham tersebut. Okay, of course, once in a while kita akan jual saham tersebut. Kenapa kita jual? Two reasons. Alright, dua sebab. Sebab pertama, let's say kita membeli sebuah saham dan kita mendapati bahawa setelah kita membuat pelaburan tersebut, perniagaan itu pendapatan mereka merosot. Okay, tiap-tiap hari kita tengok itu laporan kewangan, kita boleh tengok dia punya untung semakin menurun. Tiap-tiap tahun menurun. Yang itu no choice lah, kita akan sell. We will sell. Kita akan jualkan saham tersebut, ambil balik capital tersebut, and then kita akan melabur balik ke dalam perniagaan yang lain yang masih ada ruang untuk bertumbuh dari segi perniagaan mereka. Sebab kedua, kenapa kita akan jual? Mungkin, okay lah, this one is a bit fortunate lah. Let's say kalau perniagaan tersebut telah menarik banyak pedagang dan penjudi, mereka nak buat spekulasi pada harga perniagaan tersebut dan dia menyebabkan harga perniagaan tersebut meningkat secara mendadak dan harga mereka tersebut adalah agak gila lah, alright? So naik gila sampai kamu pun tidak faham lah kenapa harga saham itu naik secara mendadak. Okay loh, that's the time we sell. Okay, kita akan jual kalau if that thing really happens lah, alright? But bagi most of the time, okay, kebanyakan masa kita tak akan jual perniagaan tersebut. Okay, so that is the mental picture for investor. Okay, so pada bab pertama saya telah membincangkan perbezaan di antara tiga jenis pembeli saham: penjudi, pendagang dan pelabur. Okay, so sekarang ini bagi webinar ini kita akan abaikan speculator dan kita akan abaikan trader. Okay, so the webinar is presented in a context for investors. Okay, not trading and not speculating. Investor. So di sini saya akan menjelaskan maksud pelaburan berasaskan nilai ataupun value investing. Of course, kalau kamu ada soalan nak dari segi value investing, just put it in the Q&A box lah. We will answer this. Kita akan mengadakan satu sesi jawab soal. That will be at the end of the webinar. But let's get into bab kedua. Alright. Value investing. Okay, what is the definition of value investing? So mari kita tengok bersama. So definisi value investing, okay, bagi saya adalah seperti berikut. Number one, dia adalah satu aktiviti pembelian dan pengumpulan saham perniagaan yang bagus pada nilai yang rendah, okay, secara jangka masa yang panjang. Okay, so let me just repeat. Dia value investing ini ataupun pelaburan berasaskan nilai adalah sebuah aktiviti pembelian dan pengumpulan. Buy and accumulate. It's not buy to sell. It's not BTS. Okay, it's buy to accumulate. Saham perniagaan yang bagus. We only focus on good businesses. Okay, good businesses maksudnya sebuah perniagaan dia ada satu business model yang mantap, dia telah menjanakan ataupun dia ada satu track record yang sihat dan dia telah menjanakan pendapatan dari segi perolehan, dari segi keuntungan bersih, dari segi aliran tunai operasi
yang positif, okey, perolehan, keuntungan bersih, aliran tunai operasi, okey. As long as these three meningkat, positif, that is called a good business to me. Alright, I love this kind of business. Alright, kalau perolehan itu menurun ataupun tak berapa konsisten, keuntungan mereka kadang-kadang untung, kadang-kadang rugi ataupun tiap-tiap tahun rugi, why are you involved in this kind of business? Right? So that is actually the thing here. We only focus on good businesses. The third one, pada nilai rendah. Okay, so guys, focus on the word nilai. Okay, so nilai, the word here is nilai. Dia bukan harga yang rendah. Ada bezanya. Okay, nilai adalah valuation. Valuation must be attractive. Okay, nilai ini bukannya harga. Okay, so just keep in mind, nilai bukan harga, harga bukan nilai. But in order to find out this thing, later we will go through one case study and you will see the difference very clearly. Okay, so bear with me. Okay, but for now, just note that there is a difference. Ada perbezaannya di antara nilai dan harga. Tak sama. So di sini, the reference point here is nilai. Dan bagi value investor, kita akan kumpul saham tersebut dan kita akan memegangnya secara jangka masa yang panjang. Kerana kita tak ada niat untuk jual mereka. Nah, di sini kita ada dua persoalan utama. Okay. So, based on the definition, okay, berdasarkan definisi value investing ini, kita ada dua persoalan utama. Alright. So, kalau kita tengok buy and accumulate, maksudnya kita simpan, kita ada niat untuk simpan dan kita tak mau jual. Kalau good businesses, kita mesti tanyalah apakah ciri-ciri perniagaan yang bagus. That one I already answered for you just now, iaitu any business that has consistent growth in sales, profits and operating cash flow. Perolehan, keuntungan bersih dan aliran tunai operasi. And we will look at the second soalan, iaitu attractive valuation. So, attractive valuation ini, kita mesti faham apakah cara perhitungannya. How do we calculate? Macam mana kita hitung valuation of an asset? That is something that we will discuss really in depth bagi webinar ini. Long term means jangka panjang lah. This one is self-explanatory. So, no need to explain so much here. It means forever. So di sini kita akan meneruskan webinar sesi ini ke bab ketiga. Okay. So just now we just touch on the definisi. Sekarang kita akan tengok bab ketiga iaitu valuation technique. Teknik penilaian aset pelaburan. So this will be the highlight of this webinar session. Let's get into it. Okay, so di sini kita akan buat satu case study. Okay, just be ready because I need your help over here. Okay, because dia adalah sebuah case study. Ada satu persoalan saya telah sediakan untuk rakan-rakan webinar untuk hari ini. Okay, mari biar saya membacakan soalan ini. Okay, let's see. So this is the case study. Bayangkan kamu melabur ke dalam sebuah apartmen unit pada harga RM240,000. Kamu ingin mendapat kadar sewa itu rental yield sebanyak 5% setahun. Jadi, berapakah sewa bulanan kamu harus dikenakan pada penyewa kamu untuk mendapatkan kadar sewa 5% setahun. So guys, kalau you ada satu smartphone ataupun calculator right beside you, di sebelah kamu, mungkin kamu boleh buat perhitungan ini dan maybe you can type in the chat box. Apakah jawapan untuk
soalan ini. So try to answer this question first. Let me read it out to you again as I wait for the answer. Alright. So bayangkan kamu melabur ke dalam sebuah apartmen unit pada harga RM240,000. Kamu ingin mendapat kadar sewa ataupun rental yield sebanyak 5% setahun. Jadi, berapakah sewa bulanan kamu harus charge kepada penyewa kamu untuk mendapatkan kadar sewa 5% setahun? Anyone got answer? Okay, so kita ada jawapan di sini. Zamri berkata RM1,000 sebulan. Okay. Eng Li Chin 12,000. Joseph Wong 12,000. That is annual. Okay. You have to divide by 12. Okay. 12 months. Kita mesti membahagikan 12,000 ini kerana 12,000 ringgit ini adalah sewa tahunan. Maka jawapan yang betul adalah RM1,000 sebulan. Okay, so many of you have gotten the answer correctly. So very good. Keep that in mind. Okay, now let's move on. Alright, so there you go. This is the formula kalau if let's say you struggle to find the jawapan lah. So it's very simple how to find this answer. Take the harga unit, harga apartment unit iaitu RM240,000, darab dengan kadar sewa iaitu 5% setahun. Lepas tu you mesti bahagikan dengan 12 bulan setahun, maka 240,000 darab dengan 5% setahun bahagi dengan 12 bulan setahun, then you get your annual rental iaitu RM12,000 setahun, divide by 12 months, then you get RM1,000 ataupun RM1,000 sebulan. Okay, that's your monthly rent. Okay, very good. Mari kita teruskan webinar ini. Okay, following to this question, let's say, bayangkan, okay, sebagai tuan rumah, iaitu landlord, kamu boleh meningkatkan sewa bulanan apartmen unit ini sebanyak RM100 setiap 2 tahun. Every 2 years, you naikkan the harga sewa at the rate of RM100. Okay, every month RM100. Oleh itu, kamu telah menerima sewa bulanan seperti berikut. Okay, so kita tengok for the first 2 years, tahun pertama dan tahun kedua, sewa bulanan kamu adalah RM1,000 RM1,000 sebulan. Your monthly rent is RM1,000. That's how much of rent you collected. Okay, mula pada tahun ketiga dan keempat, sewa bulanan kamu telah ditingkatkan RM100 sebulan. So daripada RM1,000 hingga RM1,100 setiap bulan. Then on the 5th and the 6th years, it became RM1,002. On the 7th and the 8th year, become RM1,003. And the 9th and 10th year, dia telah meningkat sebanyak RM1,000, RM1,400 setiap bulan. Okay. Sekarang, okay, so now it's already after 10 years. Okay, after 10 years. Kamu sebagai tuan rumah, kamu telah menerima satu tawaran baru. New offer from a new buyer. Okay, so here's the question. Kini kamu telah berjaya meningkatkan lagi sewa bulanan ke RM1,500 setiap bulan untuk apartmen kamu. Jadi, kalau seorang pelabur baru nak membeli apartmen kamu pada harga RM300,000, remember,
your harga pembelian asal kamu adalah RM240,000. So your original buy price is your original buy price is 240,000. Now a new buyer comes in and he is offering you 300,000 to buy your unit. You are now collecting a rent of 1,500 per month. So the question is, adakah kamu bersetuju untuk jual apartmen kamu kepada pelabur tersebut? Kenapa? Guys, give you 1 minute and think about it. Alright, maybe you can type in. You boleh type jawapan anda ataupun kamu boleh memberikan komen kamu ke dalam chat box dan mari kita tengok. So Shaz, are there any comments from our audience? Alright, so think carefully. How many of you will accept? So kalau kamu bersetuju, mungkin kamu boleh type setuju ke dalam chat box. Kalau kamu tak bersetuju, kamu boleh cakap kamu tidak setuju dan okay, so Zahidah cakap, saya tak faham macam mana situasi ini berlaku dan apa kesannya. Okay. This situasi, okay, situasi ni dia selalu berlaku. Bukan sahaja di pasaran hartanah, dia juga happen, okay, dia juga berlaku di dalam pasaran saham juga. Pasaran hartanah, pasaran saham, every day these things happen. Okay. Alright. So the question is, so I just want to use this example to see whether you understand this or not. Okay. So Melvin Chang says tidak bersetuju. Okay. Afina Kasim cakap tidak bersetuju. Okay. Yu Kayin cakap, how this can happen on stock? It happens every day. Trust me. Alright. It happens every day because there are 3 different types of retail investor. Speculator, trader, dan investor. Okay. Zamri Muhammad cakap, macam tak cukup info pada persoalan itu. Actually, it's more than enough persoalan. You just need to just play along with this question. Okay, so Surah Saleh cakap tak setuju, kos hanya untuk 25% sahaja, belum lagi tolak kos-kos sampingan dan teks. Eng Li Chin tidak bersetuju. Eng Seng Hock jual. Okay. Okay, so most people di sini cakap jual. Most people di sini cakap tidak bersetuju. Okay. Only one person says jual. Okay. Thank you so much for your feedback. Let's continue, ya. Okay, so di sini saya nak meminta semua di sini untuk membuat satu perhitungan. Okay, we are going to calculate the intrinsic value of that property. So maka kita akan menghitung bersama-sama apakah harga berpatutan bagi hartanah tersebut. Okay, it's the same. Property and the stocks, same only. Alright, the concept is the same. So let's continue. So kini kamu sedang menerimakan sewa bulanan RM1,500, okay, untuk apartmen kamu. Jadi kalau seorang pelabur baru nak membeli apartmen kamu untuk menjana kadar sewa 5% setahun, apakah harga maksimum dia sepatutnya menawar kamu untuk membeli apartmen unit tersebut daripada kamu? Okay, there's a typo here. Let me just get rid of this.
Okay. Okay. So now let's calculate the intrinsic value or the fair valuation of that property. Okay. So let me just read to you the question again. Kini kamu sedang menerimakan sewa bulanan RM1,500 untuk apartmen kamu. Okay. Jadi let's say kalau seorang pelabur baru, mereka nak membeli apartmen kamu untuk menjanakan kadar sewa 5% setahun, maka apakah harga maksimum dia sepatutnya menawar kamu untuk membeli apartmen unit tersebut daripada kamu? So if this guy, he wants to earn the 5% rental yield from this property, what's the maximum price he should offer you? Any answer from the floor? Anyone knows how to calculate? Okay, so tadi kan, tadi kita buat, let's say for example the earlier one, okay, the initial question over here, okay, this is year 0 or the first year, okay, you buy a property pada harga RM240,000, lepas tu you dapat kadar sewa 5% setahun, okay, maka kalau kamu nak dapat 5% setahun di dalam kadar sewa ataupun rental yield, then you use this formula kan. Kita ambil harga apartmen unit itu, darab dengan kadar sewa iaitu rental yield at 5% per annum, you divide with 12 months per year, so therefore you get RM1,000 per month, correct or not? And then over time, you raise your rental to your tenant. All right. First 2 years, you charge 1,000. All right. The third and fourth year, 1,001, 1,002, 1,003, 1,004. Sekarang, you charge your tenant RM1,500. So maka, if that person dia nak untung, dia nak dapatkan 5% per annum, all right. So what is the maximum price? What is the maximum price that he should offer you? Maybe guys, you can work back on this formula, then you get the answer. Okay. Anyone got the answer? Okay, if not, I will just review the answer to you guys. Okay, so guys, itulah jawapannya. So kalau sekarang ini sewa bulanan terkini anda adalah RM1,500 sebulan, kadar sewa itu adalah 5% setahun, maka harga maksimum harga maksimum bagi pelabur tersebut adalah dihitung seperti berikut. So what you do is this. Kita boleh ambil sewa bulanan terkini, lepas tu kita darab 12 bulan, kita bahagi dengan kadar sewa tersebut. So what happen is, we have RM1,500 a month, kita darab 12 bulan, kita bahagi dengan 5% setahun, so your annual rent is RM18,000 setahun, bahagi dengan 5%,
maka harga maksimum pelabur itu, kalau dia nak dapatkan 5% rental yield, harga maksimum dia, the offer price is 360,000, 360,000 ringgit. Okay. Alright, so guys, kalau kamu faham ataupun tak faham, bolehkah kamu bagi komen kepada saya di dalam chat box? Okay. Zahida says faham. You Kain says tak faham. Shouldn't this be the minimum acceptable price instead of maximum? It depends who are you talking about lah. So Sharina, minimum acceptable price is for, okay, is for the buyer, is for you. Let's say you are the landlord. So that is the minimum acceptable price. But from the new buyer's point of view, the maximum acceptable price that he will offer is 360. So for buyer, so for the landlord, it's 360. That's the minimum. For the landlord, from the buyer, the maximum he could offer is 360. Melvin Chang, faham. Joseph Wong, faham. Sharina, faham. You Kain, tak faham. Tak apa. Take your time to digest this. We'll have to move on. All right. Got it, lah? Eng Li Ching, faham. All right. Thank you so much. Thank you so much, guys, for your comments. Let's move on. New question. Jiran kamu ini, okay. Hari kemudian, kamu mendapati jiran sebelah kamu ingin menjual apartmen unitnya. Your next door neighbor, he wants to put his own unit for sale, okay, pada harga 330,000 ringgit, 330. Jadi sepatutkah kamu, typo, sepatutkah, yes. Jadi, sepatutkah kamu juga menjual apartmen kamu pada harga 330,000 ringgit? Ataupun, adakah kamu berminat untuk membeli apartmen unitnya dengan harga 330,000 ringgit jikalau kamu berupaya? So guys, you have a next door neighbor. He is putting up his unit for sale at 330. Remember, your harga asal pembelian adalah 240, which is 90,000 more than your harga asal. Okay, but that price is 10 years ago. So sekarang ini, the question is, will you follow him and sell your property at 330, or would you be more than happy to buy his unit at 330,000 ringgit Malaysia? So let's see your answer, guys. So di sini kamu boleh, kalau kamu, okay, so Sharina says, no lah, maintenance cost is higher for older buildings. Actually, we are abaikan, the whole message is valuation, okay? Not so much about the valuation, not so much about the maintenance cost. Okay, Sharina, your answer is no. All right. Anyone else? Okay. Eng Seng Hock, beli. Okay. Eng Li Jin, berminat. Okay. Joseph Wong, buy. Okay. All right. Melvin Chang, buy. Okay. Zamri, buat tawaran. Of course, kita akan buat tawaran terbaik. So kalau tawaran terbaik adalah 330, so will you buy or will you sell? Okay. Tapi di sini kita saya mendapati bahawa a lot of you berminat untuk membeli. So which is a good sign because you guys are starting to get the idea of valuation. Okay. Which is very good. Okay. So if you ask me, bagi saya sepatutnya kalau next door neighbor kamu
dia ingin jual apartment unitnya pada harga 330, tetapi kita telah menghitung nilai hartanah tersebut pada 360. So because 330 is lower than 360, so 330 ini adalah dianggapkan sebagai harga undervalue. So maka kalau kita berupaya, saya rasa agak sesuai lah untuk melabur ke dalam apartment unitnya jika kita ataupun jika saya berupaya. Yes, Melvin Chang, fair value is 360. So it is a good buy. Correct. Yes. So that is actually how you do it. So kalau kamu faham konsep ini, kalau kamu faham konsep penilaian hartanah, alright, although I'm using a property example, tapi kita boleh ambil konsep ini untuk menilai sebuah saham. Okay? Sebuah saham. Alright? So if we do that, then you can find out sama ada harga saham itu adalah undervalue, fair value ataupun overvalue. It's the same principle. Okay? Cuma dia punya apa? Dia punya tools dia lain sikit. So bagi saham kita akan tengok PE ratio, kita akan tengok kadar dividen. Alright? So bagi property kita akan tengok kadar sewa ataupun rental yield. Bagi saham kita akan tengok either PE ratio ataupun kadar dividen. It's as simple as that. Okay? Now let's move on. So di sini I have listed down apakah lesson-lesson yang kita boleh mempelajari. Alright, so they are as follows. Number 1, penilaian aset adalah bergantung kepada keuntungan aset. Sebagai investor, we will always focus on keuntungan aset. Just like the property. If that property can give us consistent increase in rental income, the property value should be higher. It's the same with stocks. Kalau tiap-tiap tahun saham itu dia punya pendapatan keuntungan bersih tiap-tiap tahun naik, maka dia punya valuation-nya have to follow. It will actually go up. Alright? So that is the first lesson. And of course, that's the second lesson as well. Keuntungan tahunan meningkat, nilai aset tersebut akan meningkat. So number 3, kalau bagi penilaian hartanah, we use kadar sewa. Kalau penilaian saham, we use PE ratio ataupun kadar dividen. Lesson number 5, sebagai value investor, therefore kita akan menumpukan fokus kita kepada keuntungan aset. Bagi kebanyakan orang, mereka akan menumpu pada harga. Tetapi bagi value investor, we will focus on asset valuation. Okay, so this is the one final trick that I would like to share with you guys. Okay, so remember our example ini. Di pasaran, I believe di pasaran hartanah ataupun saham, kebanyakan orang, bagi mereka akan menumpukan kepada harga. Okay, so di sini, okay, a lot of people what they do is this. Kalau bagi mereka, harga pembelian asal mereka adalah 240, 10 years later, seorang pelabur mereka offer kepada pemilik hartanah itu 300,000. What they see here is, boleh dapat keuntungan RM60,000 straight away, immediately. Okay, because all they see is 300,000 minus 240,000, straight away dapat 60,000. Settle, deal. That is for most people, because they never think in terms of valuation. Kalau, if let's say kita menumpukan fokus kita kepada valuation, kita akan buat perhitungan seperti
macam ini, kita akan realize bahawa nilai hartanah kita ini bukan sekadar RM300,000, tapi RM360,000. So if you sell it for 300,000, pelabur itu untung, you rugi. Tapi if you know that your value is 360, at least you will negotiate your way from 300 closer towards 360, so that you can realize more capital gains. Okay, so that's the difference between the two. One uses harga, one uses nilai. All right. Now, let's move on to bab keempat, iaitu perbandingan di antara growth dan dividends. All right, this will be the final chapter of today. Let's get into it. Now, there are people from the keluarga of value investor, kita ada dua subset. Okay. Growth investing, dividend investing. Okay. Now, these two are value investing. Okay. So mereka ada persamaan di antara mereka satu sama lain, dan mereka juga ada perbezaan mereka diri sendiri. So, apakah persamaan mereka? Okay. Bagi kedua-dua golongan pelabur ini, whether or not we are talking about growth or dividend, the focus is the same, is to buy and accumulate. Niat mereka adalah simpan tanpa jualan. Keep forever. Something like Warren Buffett. Bagi mereka, mereka akan menumpukan fokus mereka kepada good businesses, dan mereka juga akan menggunakan valuation. Alright, they will calculate valuation. Kalau valuation itu attractive, mereka akan beli dan pegang. And of course, bagi mereka dua-dua ini, growth investing, dividend investing, both of them are long term. Okay, they are never in the short term. So these are the similarities di antara growth investor dan dividend investor. Sekarang kita akan tengok perbezaan di antara mereka. Bagi dividend investor, okay, so pertama sekali di sini, alright, so we see here good businesses, right? Good businesses maksudnya keuntungan bersih mereka tiap-tiap tahun menaik. Bagi dividend investor, mereka suka keuntungan ini diberikan kepada mereka, most of it, secara dividend. Alright, so which means the profit, the similarity is both must be profitable, but most of them mesti bayar kepada pelabur sebagai dividends. Bagi growth investor, mereka harap syarikat itu ambil keuntungan tersebut, reinvest ke dalam bisnes mereka untuk pertumbuhan. Okay, so the difference between mereka berdua ini adalah seperti berikut. Dividend investor bayar dividends. Bagi growth investor, reinvest into the business. So this is the two distinctive features of these two investor groups. Okay, so kalau kita tengok the two types of value investor. Bagi syarikat dividend, syarikat growth, let's say kedua-dua mereka sama. Sales 100 million, costs and tax expenses 90 million. Keuntungan bersih mereka 10 million. It's the same. Perbezaan mereka adalah one wishes more dividend payment, less investment, less reinvestment. The other one, less dividend, more reinvestment. Okay, so that's the difference between the two. Okay, so the final question here. Okay, I give you a simple demonstration. Okay, kita akan jawab soalan ini. Apakah perbezaan kesan dalam nilai saham dari segi penggunaan keuntungan?
you see the similarities once again is that both of them mesti untung. It cannot be you cannot say this is a growth company but lose money one. Cannot. It doesn't work that way. Okay. Both dividend stock, both styles of investing, all focus on growth companies, all focus on profitable companies. The differences is how you use the profit. Okay. So now we are going to talk about the impact. Apakah impak jikalau syarikat itu mereka pilih bayar kebanyakan keuntungan mereka dalam dividen ataupun reinvest balik keuntungan tersebut ke dalam syarikat mereka. So very quickly kita akan buat satu spreadsheet. Okay, spreadsheet adalah di sini. Let me just make this bigger. Okay, so saya akan jelaskan. Okay, so di sini, let's say for example kita ada sebuah syarikat. Okay, kita adalah, let's say for example kita di sini kita melabur ke dalam sebuah syarikat. Alright. Di dalam syarikat ini kita ada equity 2 juta ringgit. Okay. Ataupun 2 juta dolar. Dan syarikat ini kita boleh menjanakan return on equity sebanyak 12% setahun. Okay, 12% per annum. ROE, return on equity. Maka kita boleh, for the first year, kita boleh mendapatkan keuntungan bersih sebanyak $240,000. Okay. So di sini, let's say for example, kita bayar dividen. Let's say kita bayar 90% dividen. Only left behind 10% for reinvestment. So 90% of the keuntungan bersih kita bayar dividen. The final 10% keep untuk reinvestment. Okay. So that is what happened. So if you keep, dia akan terus jumlah ini akan terus masuk ke dalam equity saham syarikat kita. Okay. And then the same thing will follow. Okay. This reinvestment masuk ke dalam shareholders equity. Lepas tu kita akan menjanakan return on equity 12% setahun. So your keuntungan bersih akan terus meningkat. Okay. And then with higher keuntungan bersih, kita akan membayar lebih dividends. Okay. We will have a little bit more dividends, and we also have a little bit more earnings for reinvestment. Jumlah ini masuk sini, return on equity, dapatkan keuntungan bersih yang lebih tinggi, and then you just repeat the whole cycle for the next 10 years. You akan just teruskan macam ini selama 10 tahun. Let's say syarikat kita ini, the number of shares is 1 million. Maksudnya, earnings per share kita adalah seperti berikut. See the keuntungan bersih. You bagi dengan number of shares, we will have earnings per share. So bagi syarikat ini, our earnings per share for the first year is 24 cents. And let's say the valuation of this company untuk selama-lamanya, base case is 20 on average. Okay. So therefore the harga bagi setiap saham adalah $4 and $4.80. So that's the first year. Okay. Now everything remains constant. Return on equity constant. All right. And then you pay out 90% of your earnings, leaving behind 10% for reinvestment. Your PE ratio, same. The number of shares, same.
After 10 years later, your harga saham will go from RM4 ataupun $4.80, dia akan meningkat sebanyak sampai RM5.41. Okay? Because your reinvestment is at a slower rate. Now we are gonna make this opposite. What happens if we just put 10% as dividend? We keep 90% as reinvestment. Okay, so now this is a growth case already. If this is a growth case, what happened to your harga saham is that, okay, because there is more money, dia lebih banyak, kebanyakan keuntungan besar itu, tiap-tiap tahun dia masuk ke dalam equity saham. Bagi pengurusan syarikat ini, mereka akan ambil equity ini untuk reinvestment. As you can see, dia akan menjana, dia akan lebih cepat menaikkan keuntungan besar. Maka kalau kita boleh tengok harga saham, dia akan naik lebih tinggi daripada RM4.80 to RM13.39. So you see the difference? Okay. This is, if you have more dividends, harga saham masih naik tapi at a slower pace because of less reinvestment. But if you pay lesser dividends and have more reinvestment, then of course, if the company makes more money, then of course the stock price will reflect on it. Okay, so that is the difference between the two styles of investing. Okay, so now I'm going to go into the Q&A session, but before that, mari kita tengok kesimpulan untuk webinar ini. So, kesimpulannya adalah seperti berikut. Number one, bagi kita sebagai pelabur, kita akan mengutamakan pengumpulan saham untuk pendapatan berterusan. We are here to get recurring income. We are not so much about BTS, buy to sell. That's not our style. Okay. Number two, kita akan menumpukan kepada penilaian aset. Maksudnya kita akan kalau kita nak membina kekayaan, we want to build wealth, kita haraplah setelah kita beli saham itu, keuntungan besar mereka semakin meningkat. Okay, so that is actually very important. And of course, kalau kita tengok penilaian aset ini based on valuation, kita boleh menghitung, we can tell lah sama ada saham itu dia adalah undervalued, fairly valued ataupun overvalued. That one we can tell. And then daripada situ kita boleh berdasarkan apa yang kita hitungkan untuk membuat sebuah pelaburan yang sesuai. Number three, di sini kita boleh nampak bagi growth dividend, bagi growth investor dan dividend investor, mereka ada persamaan. Mereka adalah subset di dalam bidang value investing. Keempat, tetapi bagi value investor ini, kebanyakan keuntungan tersebut adalah we prefer to get dividends. That's the fourth one. Bagi growth investor, they will like it better if, let's say, keuntungan tersebut adalah untuk reinvestment. Okay, let me just change this. All right. Okay, so that's it for today's webinar. I hope that you have a lot of questions for me. So, di sini saya akan mengembalikan control webinar ini kepada moderator kita, Syaz. Okey, terima kasih Encik Ian di atas diskusi tentang sudut pandangan pelaburan nilai saham dalam patuh syariah. Okey. Kepada sesiapa yang mempunyai soalan kepada kita Encik Ian, anda boleh type soalan anda di Q&A box.
Okay. Okay, Cik Ian, soalan pertama untuk Cik Ian, apakah kriteria untuk dividen? Criteria for dividends. Okay, pertama sekali, number one, perniagaan tersebut mesti ada business model seperti berikut. Number one, dia akan menjanakan cash sales. Okay, because there are two types of perolehan. Dia boleh cash sales ataupun credit sales. Bagi saya, cash sales penting. Number two, syarikat ini mesti ada ramai pelanggan, many customers. Some stock only 5 customer, no good. Must have millions of customer, very good. That's syarat kedua. Okay, and of course dia mesti mempunyai sebuah satu model yang dia boleh menjanakan pendapatan berterusan, recurring income, very important. Okay, so these three very important. Number 4, dia punya perolehan keuntungan bersih mesti meningkat. Number 5, aliran tunai operasi mereka mesti positif. Number 6, kalau boleh, hutang mereka mesti kurang. And finally, number 7, if the first 6 jadi, then number 6, and then number 7 shouldn't be a problem, iaitu pembayaran dividen mereka mesti meningkat. Very important. So these are the 7 key criteria of a stock. First, if these 7 are met, then we go on to the valuation. So that's my answer. Okay, soalan seterusnya, apakah daily investing routine? What's on your checklist? Apa dalam checklist Encik Ian? Okay, so routine saya adalah seperti berikut. Actually for investor, kita suka membaca. Okay, so what happened is that number 1, kita suka mempelajari corak-corak ataupun style-style pelaburan daripada pelabur lain. Okay, so maka kita akan baca buku yang dituliskan oleh pelabur lain. So that's the first one. Number 2, kita juga suka bergaul ataupun berkawan dengan pelabur-pelabur yang lain. So like-minded friends are very important. So that's the second one. Tapi bagi saya sendiri, saya suka it depends. Saya rasakan macam mana nak dapatkan idea pelaburan ini. Actually we just need to be observant. Kita mesti buka mata kita. Kalau kita pergi shopping kan, kita mesti open our eyes. Okay, kita mesti tengok. Kalau kita do not know whether you guys realize or not. Okay, just reflect back. Apakah produk ataupun servis yang kamu telah bayar? Okay, ini adalah produk ataupun servis yang kamu suka guna dan kamu telah bayar dan kamu akan bayar lagi. Produk dan servis itu mungkin most likely that could be the next stock that you want to study lah. Okay, because usually bagi semua orang, bagi kita suka bayar dan jadi repeat customer. Okay, so repeat customer means for the company pendapatan berterusan kan, because repeat customer, right? If you keep on paying for that service, very likely that could be a good business for you to study. So that is actually how you do it. And of course, apart from these three, the routine is to read annual reports, baca laporan kewangan. That's why we have Besar Malaysia. Make things simple, make life easy for pelabur. Read the annual reports, because laporan kewangan ini agak penting. Without it, we won't know whether the company is profitable or not. So read the laporan kewangan, laporan suku, and then
finally kita akan buat valuation macam apa, example, macam contoh yang kita telah buat pada unit apartment kita ini, same thing, copy and paste into dividend stocks ataupun growth stocks, then you will do well already. So that's my answer loh. Okey, terima kasih Cik Ian di atas kerana kesediaan untuk menjawab soalan. Okey, soalan seterusnya Cik Ian, soalan seterusnya, adakah kita patut consider untuk dividend reinvestment plan? Ini agak penting ini. Okay. So let's see ya. Okay, let's see. Okay. So this is our property example ini. Okay. So sekarang ini kita telah fikirkan nilai hartanah fair valuation 360,000. Okay, ini fair value apartment kita ini. So kita akan tengok kalau dividend reinvestment plan ini dia akan bagi pelabur kan satu harga. What is the rate? What is the price? Okay. Kalau price itu adalah lebih rendah daripada harga intrinsic value yang kita telah hitungkan, then go for it. No problem. Tapi kalau dividend reinvestment plan ni, dia punya offer, dia punya harga, dia punya offer ini lebih tinggi daripada intrinsic value, then janganlah. Then don't buy lah. Alright, so that is actually the first and foremost criteria. Okay, but of course second criteria is sometimes dividend investment plan ini dia akan bagi you lot lah, macam okay, minimum transaksi bagi besar Malaysia ini, setiap transaksi 100 share. But sometimes dividend reinvestment plan dia akan bagi you macam 57 share. Ya, macam mana nak jual pun a bit hard leh. So okay, so maybe that's another consideration lah. But first and foremost criteria adalah you mesti tahu apakah intrinsic value itu tersebut. Right, Syaz? Okey. Soalan seterusnya untuk Encik Ian, adakah REIT patuh syariah? Di Malaysia kan kita ada agak-agak 17 ataupun 18 REIT yang REIT yang tersenarai pada Bursa Malaysia, 17 or 18 REITs lah, alright. Tapi di kalangan 17 ataupun 18 REIT tersebut, kita cuma ada 4 REIT yang patuh syariah. Hanya 4 REIT je 4 REIT saja, dan saya boleh bagi you senarai like right now, alright. We have the Al Salam REIT, Al Arca Healthcare REIT, we have the Axis REIT, and then we have the KLCC Staple Securities. So Al Salam REIT main property is JBCC. Okay, that one, that crown jewel in Johor Bahru. Okay, check the annual report, very important. Al Arca Healthcare REIT, they have a bunch of KPJ hospitals. That's their property. The Axis REIT, industrial and warehouses. Mereka suka melabur ke dalam hartanah industrial dan warehouses. Or the gudang-gudang, or the kilang-kilang, Axis REIT. KLCC, tak payah cakap lah. Okay, semua dia di KLCC lah. The Twin Towers, the Surya KLCC, Menara Daya Bumi, all this kind of property lah, everything KLCC. Itu 4 lah. Tapi yang mana bagus, mesti tengok laporan kewangan. Okey, terima kasih Encik Ian di atas kesudian untuk menjawab semua soalan kita pada hari ini. Kita pun dah berada di penghujung masa, so izinkan Syaz untuk share screen ya. Okay.
Okey, kepada sesiapa yang belum kenali apa itu Bursa Akademi, so izinkan Syaz untuk kenalkan kepada korang semua. Bursa Akademi merupakan one-stop e-learning platform. So, platform ini adalah untuk membantu anda untuk mendapatkan reading material for free dan anda boleh dapatkannya bila-bila masa pada waktu bila-bila dan di mana-mana. So, Bursa Akademi platform ni sangat simple dan user friendly dan anda boleh layari lebih lanjut di Bursa Akademi website iaitu www.bursaacademy.bursamarketplace.com ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papar skrin anda. Okey. Untuk next webinar kita iaitu dividend investing versus growth investing, which is more suitable for you. Pada hari Rabu 27 April 8.30 malam dan 10 malam pada waktu yang sama. Registration link Syaz dah letak dekat checkbox. So kalau sekiranya anda berminat untuk join webinar kita seterusnya, anda boleh klik dan register sekarang. Oh, mana link? Okay. That's my Okay. webinar. Okey, iaitu webinar Encik Ian juga tapi menggunakan medium bahasa Inggeris. Oh, smoother lah. Okey, ada Encik Ian, ada apa-apa nak cakap untuk promote Encik Ian punya webinar seterusnya? Okay lah, I mean to say, okay, sebagi saya kan, memanglah bagi saya bahasa Malaysia ini saya memang agak teruja lah boleh buat webinar session ini dalam bahasa Malaysia lah. So saya di sini juga rasa saya pun kena berlatih banyak sikit lah bahasa Melayu lah. Tapi kalau okay lah, tapi kalau you nak satu sesi yang lebih smooth lah, because language command lah, English is a bit better, right? So please join the webinar session for dividend investing and growth investing lah. I think I can do a much better job in explaining the whole concept to you lah. Alright. Okay. But of course I'll still do the Malay one lah. Okay, kepada siapa yang berminat anda boleh klik and register sekarang. Alright. Kepada siapa yang punya soalan kepada Encik Ian, anda boleh email kepada beliau. Alright, terima kasih semua. Selamat malam. Selamat malam Encik Ian dan terima kasih Encik Ian. And before I end this, just want to mengucapkan kepada semua yang mendengar di sini, selamat Hari Raya, and drive safe guys if you are going somewhere, especially you Syaz, you are going somewhere. Okay, terima kasih. Selamat Hari Raya juga kepada semua. Alright, bye bye.